baru. Nantikan April ini. Jenis-jenis penutup mulut dan hidung. Terdapat pelbagai jenis penutup mulut dan hidung di pasaran. Penutup mulut dan hidung jenis kain tidak sesuai digunakan untuk mengelak jangkitan virus. Penggunaannya adalah untuk mengelak kesejukan. Penutup mulut dan hidung jenis pan tidak sesuai digunakan untuk mengelak jangkitan virus. Penggunaannya lebih kepada fashion. Penutup mulut dan hidung N95 memberi perlindungan kepada petugas kesihatan yang mengendalikan pesakit di hospital. Penutup mulut dan hidung 3 lapis paling sesuai digunakan bagi mengelak jangkitan virus. Siapa perlu memakai penutup mulut dan hidung 3 lapis ini? Kementerian Kesihatan Malaysia menyarankan pemakaian penutup mulut dan hidung jenis 3 lapis kepada golongan berikut. Penjaga individu yang ada gejala pernafasan. Petugas kesihatan yang mengendali pesakit. Petugas di barisan hadapan. Individu yang ada gejala pernafasan. Langkah-langkah pemakaian penutup mulut dan hidung 3 lapis. Pastikan bahagian berwarna di luar dan putih di dalam. Serta kepingan logam di atas hidung. Tutup keseluruhan hidung dan mulut anda. Pegang kedua-dua tali gelung dan sangkutkan pada telinga. Gunakan kedua-dua belah tangan membentuk kepingan logam mengikut bentuk hidung anda. Tips pemakaian penutup mulut dan hidung. Elakkan menyentuh bahagian dalam dan luar penutup mulut dan hidung. Jangan memakai di bawah dagu. Jangan berkongsi dengan orang lain. Hanya boleh dipakai sekali sahaja. Jangan letak merata-rata. Tukar apabila telah lembab. Dipakai tidak melebihi 8 jam. Pelukisan penutup mulut dan hidung. Pegang kedua-dua tali gelung dan tanggalkan penutup hidung dan mulut. Buang ke dalam tong sampah yang bertutup. Cuci tangan dengan air dan sabun. Dengan keadaan yang amat menyedihkan di mana satu daripada lima orang kanak-kanak di Malaysia mengalami masalah bantut. Kanak-kanak bantut adalah kanak-kanak yang lebih rendah daripada ketinggian yang sepatutnya untuk umur mereka. Masalah bantut boleh memberi kesan jangka pendek dan panjang yang serius kepada kanak-kanak. Kanak-kanak bantut memiliki sistem imuniti yang sangat lemah dan mudah dijangkiti penyakit. Yang dibimbangi, anak yang terbantut akan mengalami masalah kekurangan fungsi intelektual yang akan menjejaskan prestasi pembelajaran di sekolah. Bagi mencegah masalah bantut, amalan pemakanan sihat harus dimulakan seawal 1,000 hari pertama kehidupan, iaitu dari saat kehamilan sehinggalah anak berusia 2 tahun. Oleh itu, ibu dan anak perlu makan makanan yang berkhasiat. Mengambil makanan yang seimbang dan kaya dengan nutrien seperti protein, asid folik dan zat besi bagi menjamin kesihatannya dan perkembangan bayi dalam kandungan. Kesihatan dan pemakanan semasa hamil yang sempurna akan melahirkan anak yang sihat. Bayi perlu disusukan dengan susu ibu sahaja bermula dari lahir sehingga berumur 6 bulan dan diteruskan sehingga bayi mencapai umur 2 tahun bagi membolehkannya membesar dengan sihat. Pada umur 6 bulan, bayi juga perlu diperkenalkan dengan makanan pelengkap yang berkhasiat dan mencukupi. Makanan pelengkap mestilah disediakan daripada pelbagai jenis makanan, tekstur, warna dan rasa agar anak mendapat semua khasiat makanan. Ini penting bagi menjamin pertumbuhan dan perkembangan kognitifnya yang optimal. Kebersihan dan sanitasi juga penting dalam menangani masalah bantut. Oleh itu, amalan penjagaan kesihatan dan kebersihan perlu dicontohi daripada ibu bapa di rumah. Kanak-kanak merupakan harapan kita. Mereka adalah masa depan negara. Bantut boleh dicegah.
anak Malaysia sihat, tinggi, cerdas dan cergas.